Ya, itu lagu daripada Akim and the Magistrate, iaitu Mewangi. So korang kalau nak dengarkan lagu-lagu yang terbaik, korang boleh dengar di My Campus Radio. Alright, so hari ni hari Selasa, menceritakan pasal bajet, iaitu macam mana korang boleh dapatkan makanan yang murah di KLCC. Macam tadi Iwan dah sharekan, korang boleh dapatkan makanan hot plate, iaitu nama kedai korang boleh dapat sizzles, and then korang juga boleh dapatkan makanan bergrill, iaitu kadang-kadang makanan di dalam apa orang kata kuali kecil tu, iaitu wok anggrek. Semua harga range di bawah RM10 hingga RM15, iaitu di Park Mall tingkat 2, iaitu di Signature Food Court. Nah, itu antara tempat-tempat famous yang korang boleh dapatkan makanan yang murah di KLCC. Alright, macam tadi Iwan dah share 2, so sekali ni Iwan nak share lah, ada beberapa kedai lagi yang korang perlu tahu yang ada harga murah di KLCC. Alright, antaranya iaitu ada Chicken Rice. Memang nama kedai tu Chicken Rice, memang menjualkan memang menjual apa, nasi ayam, iaitu dia ada 5 jenis nasi ayam, iaitu nasi ayam biasa hanya bernilai, cara macam sebut hadiah lah kan, hanya berharga RM7. Macam Iwan dah ada jalan di sekeliling apa orang kata KLCC ni, memang harga paling mahal RM8 pun dah dapat nasi ayam biasa. Tapi di Chicken Rice ni korang boleh dapatkan nasi ayam biasa hanya dengan RM7 saja. Kemudian ada BBQ Chicken Rice, iaitu RM7.50. Chicken Drumstick Rice RM9, dan chicken with BBQ Chicken Rice juga dengan harga RM11, banyak campur lah. Dan kemudian drumstick with BBQ Chicken Rice harga RM14. Semua harga dan jenis yang ada di kedai Chicken Rice ni, semua harga di bawah RM15. So korang tunggu apa lagi? Bagi peminat-peminat makan nasi ayam, korang boleh dapatkan makanan nasi ayam di tingkat 2 Park Mall Signature Food Court. Memang harga dia sangat berpatutan dan masih di bawah bajet My Campus Radio, iaitu di bawah RM15. So korang boleh lihat kedai tu, memang semua makanan berharga di bawah lingkungan RM15. Alright, kemudian kedai yang seterusnya yang Iwan akan share dengan korang, iaitu kedai nama dia Wantan. Besar-besar huruf Wantan, memang banyak menjualkan banyak menjual makanan yang ada wantan lah. Contohnya dia ada chicken mee, memang ada wantan, BBQ chicken mee, chicken dumpling mee harga RM12, beef mall mee harga RM8.50, curry chicken mee RM8.50, fish ball mee soup pun RM8.50. Semua harga dekat sini, semua berharga di bawah RM10. Kira yang paling mahal dekat sini iaitu chicken dumpling berharga RM9.50. Dekat sini juga korang boleh dapatkan air, iaitu air soft drink korang boleh dapat yang besar berharga RM3, dan yang regular berharga RM2.50. Selain daripada tu ada air mineral RM2, ice cup 50 sen, takeaway kena tambah 50 sen. Maknanya masih lagi di dalam range. Dekat kedai Wantan ni, semua orang kata korang boleh beli makanan bersama dengan air pun di harga bawah RM15. Contohnya kat sini, contoh korang ambil chicken meat dalam harga RM8, and then kalau ambil ice soft drink yang last pun RM8, RM9, RM10, RM11, baru RM11. So korang kena tunggu apa lagi? So memang di kedai-kedai yang Iwan pergi, di orang kata di apa, KLCC ni, memang yang Iwan review hari ni khas untuk orang yang mencari bajet di bawah RM15. Alright, dan juga Iwan juga tertarik dengan satu kedai ni, kedai yang terakhir di tingkat 2 ni. Bagi yang orang kata meminati makanan western, korang boleh pergi ke Cafe Milano. Cafe Milano ni memang harga dia di bawah orang kata range harga RM15 juga. Contohnya korang boleh dapat bolognese dalam harga RM9. Lepas tu Alfredo o Carbonara, spaghetti lah kan, dalam harga RM9. Spicy tuna pun RM9. Napolitana pun harga RM9. Contohnya dekat kedai kafe ni, semua harga makanan dia di bawah RM15. Dan korang juga boleh dapatkan dessert, contohnya seperti wafer di kedai Cafe Milano ni. Dan dia juga ada jual air juga, korang boleh beli air dengan lengkap. Contohnya kat sini ada kopi ke, ada tea ke, ada aiskrim juga dalam harga range di bawah RM15. So korang tunggu apa lagi? Memang korang kena pergi ke tingkat 2 Park Mall Signature Food Court. Iwan dah share kan korang tadi, ada
Bagi yang minat makanan orang kata western sikit macam spaghetti ke bolognese ke kan, korang boleh pergi ke Cafe Milano. Selain daripada tu ada wok and grill, ada chicken rice, ada kedai wonton, ada makanan sizzle, iaitu makanan-makanan hot plate yang korang boleh dapat di KLC. Semua yang Iwan share hari ni bawah RM15. So korang memang jangan risau, korang kena dengar sampai pukul 11 sebab ada lagi tempat yang ada di KLCC yang korang perlu tahu harga di bawah RM15. Kalau nak tahu, dengarkan Iwan di MyCampus AM. Jangan lupa subscribe di www.youtube.com and korang search MyCampus Radio, and then ada button merah kat situ, jangan lupa subscribe. Setiap apa yang dibincangkan setiap hari di MyCampus AM ataupun di segmen kantin akan ada podcast kami kembali, dan korang boleh dengarkan kembali secara terus di YouTube setiap apa yang dibincangkan setiap hari di MyCampus Radio. Right, so hari ni hari Selasa, bajet menceritakan tentang macam mana korang boleh dapatkan makanan bajet di Surah KLC harga dalam lingkungan RM10 hingga RM15 sahaja. Macam tadi Iwan dah share di tingkat 2 Park Mall, iaitu dikenali sebagai Signature Food Court. Kemudian Iwan akan sharekan dengan korang pula iaitu di tingkat 4, iaitu di Ampang Mall, iaitu Rasa Food Arena. Antara tempat-tempat yang best yang korang boleh lihat iaitu dia kedai Little Wok and Grill. Ada sama juga tadi macam tingkat 2, ada makanan Wok and Grill. Tingkat 4 ni pun ada makanan Wok and Grill, iaitu makanan di dalam apa orang kata dalam kuali kecil tu. Apa yang korang boleh dapat. Di situ juga ada macam-macam jenis makanan, iaitu dia ada 3 jenis, iaitu ada special menu, dia ada noodle dan dia ada rice. Tapi yang menjadi tanda tanya, apa yang special? Selalu macam orang kata special ni mesti mahal kan. Tapi special di Little Wok ni, korang boleh dapatkan harga di bawah RM15, iaitu semua makanan special yang ada di Little Wok bernilai RM13.90. Antaranya ialah curry chicken drumstick with rice, crispy chicken with black pepper sauce, deep fried fish fillet with rice, and then special sauce fish fillet with rice. Ni antara makanan-makanan menu special yang korang kena try di Little Wok. Selain daripada itu juga ada iaitu apa makanan noodles, iaitu seperti ada Cantonese mee, ada kuih tiao, ada yimi, ada macam-macam jenis mee yang korang kena rasakan di Little Wok. Dan kemudian ada makanan nasi juga, seperti makanan korang boleh dapatkan seperti sweet sour chicken fish with rice, black pepper ataupun ginger onion. Sama juga makanan yang ada di tingkat 2 tadi, iaitu Wok and Grill. Semua di sini harga bernilai bawah daripada RM10, iaitu semua harga selain daripada Little Wok Fried Rice iaitu RM10.9, yang lain semua RM8.50 sahaja. Itu antara makanan yang ada di Little Wok. Little Wok tu kedai dia nombor 13, gerai 13, iaitu Little Wok and Grill. Itu antara kedai yang ada di tingkat 4 Ampang Mall, iaitu Rasa Food Arena. Kemudian yang kedua Iwan ingin share di tempat yang tingkat 4 ni, iaitu Soup Mee and Thai. Kalau bagi yang minat-minat makanan Thai, korang boleh dapatkan di gerai yang Iwan share dengan korang tadi, iaitu dengan harga semua di bawah RM15 di gerai nombor 10. Apa makanan yang best yang ada di apa orang kata kedai ni? Semua harga dia di range bawah RM15. Dia ada buat set sup dan nasi. Contohnya macam sup berbola ikan atau sayur, semua harga RM8. Ayam ke daging atau perut RM8. Kalau campur pun boleh RM9.5. Kalau nak sup tulang RM11.7. Dan kalau nak sup ekor RM14.80 sahaja. Itu antara makanan yang ada. Kat situ juga ada set tom yum dengan nasi pun harga di bawah RM10. Kalau korang pergi ke kedai sana, korang even guarantee lah korang boleh dapat harga yang murah. Tapi bagi yang terlepas, korang jangan risau, dekat blog post kita orang nanti Iwan akan share dekat semua menu-menu yang ada di tingkat 4. Korang boleh tengok sebelum korang pergi, korang dah boleh fikir dah nak makan apa. Kemudian ada kedai nasi ayam juga dekat tingkat 4 ni, iaitu nama kedai dia ialah Chicken Rice juga, iaitu di gerai number 9. Dia ada 6 jenis set nasi dan semua harga di bawah orang kata
RM10. Dan apa beza dia dengan makanan chicken rice tadi yang dekat bawah, iaitu dia ada nasi itik. Ha, nasi itik dengan harga RM9.50, tapi kalau korang beli drumstick RM10.50, masih dalam bajet kan. Tapi yang lain kat sini harga nasi biasa dia pun RM7.50, dan murah lagi chicken rice tadi kat bawah dengan harga RM7. Tapi dekat tingkat 4 ni korang kena rasa kelainan dia, sebab dia ada orang kata apa, selain daripada nasi ayam, dia ada juga nasi itik. Apa kata kita try nasi itik yang halal. Tempat yang Iwan share hari ni semua adalah halal. So korang jangan risau, korang boleh pergi ke KFC dan korang dapat mencari makanan yang sedap, orang kata murah lagi tu, lepas tu dan halal. Tapi mana nak cari kan? So korang, kalau korang nak tahu kat mana lagi, korang kena stay tune sampai pukul 11 hanya di MyCampus AM. Jom berubah bersama.